Hai semua, hari ini kita nak kenalkan website Samurai Pen Malaysia. Siapa yang baru nak kenal, siapa yang baru nak berniat jinak untuk spray-spray motor tu, bolehlah guna produk kita. Boleh ke web www.samuraipen.jp. Okey, bila dah masuk dekat web kita, boleh scroll ke bawah tu semua, boleh nampak lah kita punya produk, kita punya siri produk. Okey, so untuk yang first, kita boleh pergi tengok menu All Products. Okay, boleh klik kat situ untuk tengok apa produk kita yang lagi detail. Nampak? Bila dah klik tu kat situ, boleh nampak kita punya semua produk by kategori. Nak tahu kegunaan dia macam mana, boleh klik mana-mana yang anda suka atau nak guna. Klik je salah satu gambar tu, so nanti dia akan keluar detail dia. Okey, nampak? Okey, ni untuk page detail dia. Salah satunya 2K01 top coat clear. Okey, untuk next menu video, where to buy. Sorry, video ni. Okey, dalam video ni kita ada tips ataupun guide ataupun cara untuk guna kita punya spray. Ini sebahagian sahaja. Okay, kalau nak lagi ni, boleh pergi ke channel YouTube kita, Samurai Pen Malaysia. Okay, untuk way to buy, kat sini ada senarai kita punya dealer. Untuk next video, kita akan lagi detail lah cerita tentang dealer-dealer kita. Okay, untuk next menu pula, catalogs. Dalam catalogs ni, kita ada guide untuk guna buat macam-macam kita punya water film, kita punya crystal effect. Okay. Dalam ni boleh juga download. Okay, untuk next menu color chart. Dalam ni kita ada dua kategori, Malaysia dan international. So boleh je download mana-mana untuk kita tengoklah warna-warna yang ada. Okay, untuk training punya page ni, dia ada dua kategori, basic class dan advanced class. So, siapa-siapa yang berminat boleh pilih je mana-mana kelas, boleh register dalam ni. Okay, itu saja untuk setakat hari ni. Bye!